Dalam pada itu, jenazah Mejar Muhammad Zahir selamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam Tambun Ipoh kira-kira pukul 8.45 minit pagi. Pengebumian jenazah dihadiri kira-kira 2,000 orang termasuk ahli keluarga, saudara mara serta anggota dan pegawai tentera yang lain sebagai penghormatan terakhir kepada Allahyarham. Terdahulu, jenazah tiba awal pagi tadi di Ipoh dan dibawa ke rumah keluarga di Taman Perpaduan Ulu Kinta untuk disolatkan. Penghormatan ketenteraan juga diberikan oleh pasukan 23 Regimen Askar Melayu Diraja RAMD dari Markas 2 Brigade Ipoh. Allahyarham Mejar Muhammad Zahir dilaporkan meninggal dunia pada pukul 9.20 pagi semalam di Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu selepas dipercayai tertembak ketika gimik pelancaran Division ke-5 Infanteri Malaysia dan Brigade ke-13 Infanteri Malaysia di Kok Lawi, Sabah. Allahyarham yang bertugas di Kem Sungai Udang Melaka dan berasal dari Kuala Lumpur mempunyai 5 anak berusia antara 5 bulan hingga 9 tahun.